Assalamualaikum dan uh, good day to all ya. Yeah. Uh, hari ini adalah uh, saya nak share perkara berkaitan dengan uh, seli, uh, kursus kalian iaitu uh, project management. Yang mana dalam project management tu ada software yang kami kami share uh, knowledge ni dengan kalian semua. Software tu dinamakan sebagai um Microsoft Projects ya. Yeah. bagaimanapun um kita kita tak dapat nak supply untuk projek tu eh uh, sebab a um, projek tu softwarenya ada di lab saja eh ada di lab uh, di lab yang kalian-kalian ada kalian duduk tu so dia ada di lab Walau bagaimanapun kita ada software lain yang memang uh, student boleh uh, access uh, download dan gunakan software tersebut selagi masih bergelar pelajar lah saya akan berikan uh, tata cara bagaimana untuk uh, what do we call download the software eh? um, uh, di mana software itu keluaran Bentley, Bentley System so basically uh, ini adalah paparan kalian lah eh? nanti kalau kalian dapat uh, install dia punya dashboard ini adalah paparan kalian uh, ikut arahan yang telah saya berikan eh? untuk macam mana untuk login dan register dan kemudian ini adalah paparan kalian nanti So dalam paparan ni kalian klik pada ikon ni dan kemudian kalian ambil um, software download. Dalam software download ni kalian boleh um, download software yang uh, saya masukkan tu iaitu ia dinamakan sebagai Synchro. Eh? Type saja di search ni S Y N C H R O Synchro. Nanti dia akan keluar lah. Eh? Okay. Kalian boleh ambil Synchro Pro. Eh? Memang kita boleh dapat Synchro Pro kon connect edition x64 gunakan ni dan dan, uh, dan install ya yeah. uh, tidak tidak rugi juga kalau kalian buat login name untuk uh, Matrix System ni sebab um, pada semester semester akan datang kalian juga akan belajar berkaitan dengan Stack Pro. Uh, ini adalah Stack Pro yang mana kalian boleh download softwarenya secara percuma di di dashboard ni lah kerana UTHM telah pun membeli eh, subscription untuk software-software eh, ni. Ada juga software-software lain yang kalau kalian rajin nak, nak lihat yeah, mungkin boleh digunakan uh, dalam proses pembelajaran uh, dari masa ke semasa lah. Di mana uh, software eventually yang telah kita ada tu merengkumi Bridge analysis, building design, civil design, construction dan sebagainya lah. Geotechnik pun ada, hydraulics pun ada dan sebagainya banyak ya. <coughs> Okey, katakanlah kalian telah download uh, software tadi lo, uh, Syncro. Dia punya paparan dia. Kalau kalian uh, lihat, uh, ini adalah dia punya logo dia. Logo dia Syncro Pro. Di mana dia punya paparan dia macam ni. Ini uh, paparan dia. Kalau kalian boleh uh, Uh, gunakan Synchro Pro maka uh, maka untuk menggunakan Microsoft Project itu tak ada masalah lah. Walau bagaimanapun apa yang saya nak share di sini adalah untuk introduction saja. Di mana kita tak akan pergi sampai ke peringkat yang lebih tinggi lah, iaitu S-curve dan sebagainya. Okey. Katakanlah kalian telah buka um, paparan ni, eh, uh, software ni, uh, Synchro Pro ni. Paparan utama dia macam ni. So, kalian cuba rujuk tugasan 2 yang telah saya berikan di mana kat situ ada senarai aktiviti, predecessor, duration eh yang mana aktiviti tu ada daripada aktiviti A sampai aktiviti M. Eh, kalian lihat tugasan 2. Tak salah saya tugasan 2. Tugasan 2 yang mana yang seperti inilah. tugasan 2. Tugasan 2 question 1. Uh, table 1 ni, aktiviti ni gunakan table 1 ni untuk kita masukkan info ini ke dalam Synchro Pro ya. Yeah. <tuh> ok, perkara pertama sekali dia terpulang untuk anda adjust apa ya. Yeah. for example kalender mungkin kalian nak adjust dulu kalender katakanlah kita tak ada cuti ya. Yeah. katakanlah, katakanlah kita tak ada cuti kalender ada di sini ya. Yeah. ada di sini Katakanlah kita kita tak nak ada cuti di mana sepanjang uh, minggu kita bekerja. Eh? Yeah. Okey, perkara pertama yang anda kena masukkan tu adalah anda kena senaraikan um, apa? Kena senaraikan uh, aktiviti, duration dia dan juga kita akan set dia punya predecessor, eh. Seperti apa yang tertulis di table 1 tu lah, eh, dalam aktiviti uh, tugasan 2. Kita akan start dengan aktiviti A. Kita akan start dengan aktiviti A. Duration dia kalau diberikan dalam aktiviti A tu adalah uh, 2 minggu. So kat sini dia gunakan day. Jadi 2 minggu membawa kepada uh, 14 hari. So adalah 14 hari. Okay, aktiviti B. So kita akan pergi kepada aktiviti B. Yang mana duration untuk aktiviti B adalah 1 minggu iaitu 7 hari. Aktiviti C. Okay, kalian buat dia sahaja dahulu begini. Aktiviti C 3 minggu membawa kepada 21 hari activity D adalah satu minggu tujuh hari. Activity E membawa kepada tiga minggu iaitu tujuh dua puluh satu hari. Activity F ia membawa kepada dua minggu tujuh, empat belas hari. Activity G ia membawa kepada uh, empat 4 minggu iaitu 28 hari Activity H dia membawa kepada 1 minggu 7 hari Activity I ia membawa 2 minggu iaitu 14 hari Activity J ia membawa 1 minggu iaitu 7 hari Aktiviti K Ia membawa 2 minggu iaitu 14 hari Aktiviti L Ia membawa kepada uh, 3 minggu iaitu 21 hari Dan last sekali adalah aktiviti M yeah, Aktiviti M dia membawa kepada 1 minggu iaitu 7 hari Well Okay, sekarang kita dah masukkan kita punya uh, uh, nama aktiviti, kita dah masukkan duration. Okay? Yeah, nama aktiviti dan duration. So kat sini kalian uh, kalau lihat uh, kita boleh terus pergi kepada predecessor uh, kepada ni kepada task properties ya yeah, yang mana kita cuba untuk masukkan predecessor kita eh yeah. saya for example kita kena highlight dulu A ni kemudian kita lihat di task properties a uh, itu pergi ke ikon sebelahnya iaitu links eh yeah, links dalam link ni dia ada pilihan sama ada nak masukkan predecessor atau nak masukkan successor. So kalau kita ikut saja uh, table 1 tu eh di mana kita masukkan predecessor saja di sini. So untuk A predecessor tiada, B tiada, C tiada, D baru ada. Okey. Untuk D ni kita baru masukkan predecessor dia iaitu A. Anda klik kanan dia akan keluar add. Eh klik kanan dia akan keluar add. Kita akan pilih add. Jadi kita akan pilih ah, predecessor untuk D adalah A kita akan klik A, kita akan add atau kita close dah, macam tu je kemudian pergi kepada E pula untuk E, predecessor dia adalah um, B ya. klik kanan, add masukkan B kita add, close untuk F pula predecessor kita adalah C jadi C ni kita masukkan kita add kemudian kita close ha, jadi macam itu anda buat seterusnya sampailah ke M activity M untuk J pula predecessor adalah D so kita akan add D di sini add close untuk H predecessor adalah D dan E predecessor adalah D dan E kita add D kita add E untuk kita close untuk I pula predecessor adalah DEF. Jadi kita masukkan D. Add. Kita masukkan E. Add. Kita masukkan F. Add. Kemudian kita close. Kemudian J pula. Predecessor dia adalah G. ya. Uh, eh. Predecessor dia adalah G. Kita masukkan G. Kita add. Jadi kita close. Untuk K pula. Predecessor dia adalah H. Eh. H kita add kita masukkan H add di sini kita close untuk L predecessor dia adalah um, I jadi kita masukkan I di sini ya I kita add dan kita close untuk M pula untuk M predecessor dia adalah JKL ya yeah, JKL kita add kita masukkan J add dan K add L. add ok, bila kita close well, sekarang kita dah set semua predestination untuk kita punya activity kalau ikutkan semua info yang ada dalam table 1 telah kita masukkan ya yeah. ok, so apa yang kita buat, ada, yang kita perlu buat adalah, katakanlah kita akan lihat uh, uh, waktu kerja waktu kerja kalau anda lihat project calendar ni ok, klik pada project calendar di sini dia kalau tak keluar, ini ikon dia. Kalau anda tak tekan calendar dia tak keluar. Anda tekan calendar baru dia keluar. Kemudian klik pada project calendar, anda boleh namakan dia, rename dia dan sebagainya tapi saya kekalkan sebagai project calendar. Di mana kalau anda lihat di sini dia ada uh, bahagian hari yang berwarna gelap, eh shaded uh, uh, blackened shaded ni yang gelap sedikit dan yang cerah sedikit. Kalau anda klik yang cerah ni, dia akan tulis kat sini normal working day. Maksudnya, hari yang cerah ni adalah working day. Total hours untuk working tu adalah 8 jam. Eh? Standard lah, daripada pukul 9 sampai pukul 5. Ya? Jadi, yang gelap ni pula kalau anda klik, dia kata non-working day. Ya? Jadi, kita nak cuba ubah. Ya? Kita nak cuba ubah. Di mana um, kita nak cuba ubah supaya setiap minggu adalah hari bekerja. Ya? Jadi, apa yang kita buat? So, yang kita buat adalah kita akan adjust kita akan adjust non-working day ni eh? kita klik pada yang berwarna gelap ni, non-working day ni kita klik kanan, dia akan keluar kita akan set normal working day untuk yang yang hari ahad tu eh? maksudnya hari ahad tu akan jadi normal working day lah, jadi kita akan type ke, kita akan select kat sini every sunday adalah working day, ok jadi dia dah cerah, sama juga pada hari sabtu ni, saturday Saturday ni dia set no working day tapi kita boleh adjust dia. Kita klik kanan, kita pilih dia work, normal working day, kita pilih untuk every Saturday adalah hari bekerja. Maka dia akan berwarna berwarna cerah lah. Ok dah, kita dah set uh, tempoh bekerja kita. Eh, tempo, uh, ni. Jodoh bekerja kita di mana seminggu bekerja dan setiap hari bekerja selama 8 jam. Ya. Yeah? Okey, Ok. So, sekarang apa yang kita perlu buat adalah, kalau anda lihat di sini, Tarikhnya masih lagi um, uh, Tarikhnya masih lagi 29 hari bulan 6 tahun 2020 eh Kalau ikutkan kepada soalan kita cuba start pada 2018 uh, 1 Disember 2018 kita cuba set Jadi macam mana nak set eh ah uh, <coughs> nak set dia dekat ah uh, reschedule eh reschedule kita klik reschedule ni eh yeah. saya tunjukkan sekali lagi nah set dengan tarikh mula dia kita klik reschedule klik reschedule nanti dia akan keluar general parameters and critical critical path eh yeah. okey kita akan uh, set uh, general kita untuk data date data date ni adalah uh, date yang utama yang akan uh, dia dia rujuk untuk start the project ya yeah. So kalau kita pilih automatic maka dia akan pilih esoklah. Eh. Tapi kalau kita uh, pilih manual maka kita boleh adjust dia kembali ke kembali ke uh, 2018 Disember. Eh kita cuba ambil 2018 ikut pada soalan. Betul eh. Soalan ah uh, 1 Disember 2018 saya rasa saya. Kalau kita lihat soalan 1 1 Disember 1 Disember 2018. Okay. Jadi saya dah pilih 1 Disember 2018. Okey, schedule biarkan schedule from. Ini uh, ni kena pilih da uh, data date ikut kepada apa yang telah kita set. Kemudian, um schedule to eh schedule to ini adalah early project finish. Maksudnya uh, ia akan merujuk kepada kepada uh, early dan juga late project finish. Uh, tapi kat sini kita pilih early project finish lah eh. Ataupun kalau kalian nak pilih project finish pun boleh di mana dia akan skalikan dengan uh, early start dan juga late uh, early finish dan juga late finish. Katakanlah kita pilih project finish. Schedule tu project finish lah. Eh? Okay, kemudian kita reschedule balik. Hmm. Okay, bila kita reschedule balik, uh, dia akan dia akan dia akan terus buatkan kita punya kita punya baca ikut kepada kita punya predecessor. Eh? nampak dia dah siap buatkan sampailah kepada hari kita siap eh iaitu uh, pada Februari 2019 eh uh, Februari 2019 10 11 12 13 14 15 16, 16 Februari 2018 2019 uh, projek ni siap okey kalau anda nampak sini semua green je kan green tu menunjukkan bahawa dia semua tak kritikal tapi sebenarnya ada aktiviti yang kritikal kan So macam mana kita nak tahu activity yang uh, activity critical kita adalah kita just klik ni je, compute critical path. Eh, compute critical path maka dia akan terus keluarkan uh, activity critical, eh? yang mana dia mempunyai garisan warna warna merah. So kalau ikutkan di sini kita ada activity yang critical C kita critical, activity critical kita F, uh, kemudian um, I I pun critical dan yang terakhir aktiviti kritikal uh, ada lagi aktiviti kita kritikal ya, yang kedua terakhir adalah L dan yang last sekali adalah M Itu aktiviti kritikal kita ya yeah. kemudian untuk kita keluarkan report ya yeah. oh no, sorry untuk kita keluarkan report uh, just uh, tekan ni saja reschedule category report nanti dia akan keluar report scheduling report macam ni ee uh, project start date uh, bila finish date dia bila dan sebagainya. Critical path method Pilih yang paling panjang um kemudian uh, ada di statistik yang diberitahu eh. Uh, kita kan ada uh, relationship start to start, start to finish dan sebagainya. So kat sini relationship kita cuma finish to start dia yang ada 15 relationship finish to start kemudian um, resources kita dah, tak masukkan so task without resources memang 13, eh? ada 13 task kita kemudian um, critical task uh, critical task dia dah senaraikan ada 5, eh? 5 activity yang critical dan kemudian hmm um, Task without predecessor kita ada tiga, A, B, C, dia tak ada predecessor. Task without successor kita ada satu iaitu activity M yang memang selepas M tak ada apa-apa. Eh? Ini adalah summary dia. Eh? Okay, critical task dia tersenaraikan M, L, I, F, C. Eh? Activity M, L, I, F dan activity C. Eh? Okay, ini adalah antara antara scheduling report. So, kalau macam kalian perlukan scheduling report ni untuk di print. Jadi, kalian tekan copy itu clipboard. Eh. Kemudian, kalian pergi ke uh, notepad. Notepad. Bila notepad keluar, kalian paste kat sini. Jadi, dia keluar kat sini. Uh, ni dia punya scheduling report. Kalian boleh save as notepad. Uh di save as. Save as. Uh, save lah dekat mana yang kalian nak save kan. Eh. Katakanlah kita save dekat sini. Jangan mana cuma. Um, video. Katakanlah. File name. Um, synchro. s, s y n c o Syncro test Save dah Okey, setakat ni je yang saya akan share ya. Yeah, Gimana uh, kalau kalian nak tahu dengan lebih lanjut eh yeah, apa lagi kegunaan uh, Syncro ni? Akan ada akan ada banyak video-video uh, yang yang di share oleh uh, Bentley eh yeah, sama ada di YouTube dan sebagainya bagaimana untuk untuk Syncro Pro. Kalau kita lihat di yang katakanlah kita pergi ke YouTube eh, yeah, Kita pergi ke YouTube kita type synchro pro eh s y n c h r o synchro synchro pro synchro pro tutorial pun ada dan sebagainya yang mana dia boleh pergi kepada macam uh, mana untuk buat um, menggunakan synchro pro tadi eh kalau ikutkan Synchro Pro tu uh, lebih lebih uh, lebih lebih hebat lah daripada Microsoft Project eh. kalau kalian nak lihat contoh video yang ada kat sini memang banyak lah eh. kita try cuba lihat contoh video ni uh, agak lama juga video ni tapi Synchro ni dia boleh buat macam-macam eh. Uh, ini boleh boleh anda lihat di mana dia boleh masukkan video di mana anda boleh lihat progres bergerak okay. boleh, boleh lihat progres so, uh, progres uh, perjalanan pembinaan uh, peminat itu bergerak bersekali It's dengan gambar rajahnya eh, 3D gambar rajah ikut kepada pergerakan pergerakan schedule ni uh, dia boleh buat macam tu anda boleh lihat di situ. Okey, scan saja. Terima kasih.